hitam, okey, hitam. Darjah 2 putih kosong. Darjah 3 putih cula hijau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Selamat tahun baru 2021 dan selamat tinggal 2020. Jadi semoga tahun 2021 ni akan memberi kita sinar yang lebih baik. Okey, tahun 2020 ni lepas agak kurang baiklah kan. Sebab dengan penyakit coronavirus lagi. Dan okey, saya telah memulakan latihan silat untuk tahun 2021 ini pada hari ini. Jadi hari ini saya nak berkongsikan kepada anda bagaimana sistem tali pinggang, warna, peringkat di dalam silat bela diri tempuran bebas. Okey, jadi sebelum tu, kalau anda yang masih baru lagi, jangan lupa subscribe channel YouTube ini. Okey. Okey. Untuk info maklumat semua, okay, silat bela diri tempuran bebas ini ditubuhkan oleh saya sendiri, Cikgu Alun Syaril, dan kita berpusat di Selangor lah, di Sarjana Pucung. Selain itu kita ada di Gelanggang, di Putra High dan juga Sarjana Putra. Jadi seperti yang saya cakap tadi, saya akan ceritakan sedikit mengenai sistem ataupun ranking di dalam silat bela diri tempuran bebas. Okey, silat dalam silat bela diri tempuran bebas, untuk peringkat awal, pesilat itu akan memakai tali pinggang berwarna hitam. Okey, berwarna hitam. Maksudnya bila kebiasaannya bila kita beli baju sepasanglah, baju hitam, seluar hitam dan tali pinggang hitam. Jadi untuk permulaan, tali pinggang itu adalah tali pinggang hitam. Selepas itu, tali pinggang hitam kita akan naik kepada tali pinggang putih. Okey, selepas mengambil ujian tali pinggang putih. Okey, dan selepas itu, selepas tali pinggang putih, kita akan naik kepada tali pinggang putih cula hijau ataupun dan berwarna hijau. Okey, contoh dia tali pinggang putih. Sini. Ini anak murid saya. Tali pinggangnya berwarna putih. Bawah sikit tak nampak muka awak. Tali pinggang putih ada depan sikit. Ada dan. Okey, ataupun cula berwarna hijau. Okey, tengok sikit. Okey, tunjuk muka sikit. Okay. Dan seterusnya, selepas silat itu mengambil ujian tali pinggang putih, tali pinggang putih bercula hijau, beliau akan pesilat itu akan naik kepada tali pinggang berwarna hijau, iaitu hijau kosong. Okey, hijau saja, tak ada cula. Selepas hijau kosong akan naik kepada hijau cula warna merah. Okey. Selepas color merah, selepas hijau cula merah, pesilat itu akan naik kepada tali pinggang berwarna merah. Okey, merah, selepas merah naik pula merah bercula kuning. Okey. Dan selepas kuning, dan selepas merah bercula kuning, selepas itu pesilat itu akan naik kepada tali pinggang berwarna kuning. Okey, selepas berwarna kuning, kalau ambil ujian, pesilat itu akan naik kepada tali pinggang kuning bercula oren. Okey, dan selepas itu oren kosong, dan selepas itu naik ujian lagi oren cula hitam. Dah, sampai situ saja untuk peringkat pesilat. Okey, untuk pesilat, untuk peringkat guru latih akan memakai warna hitam. Tapi saya belum tentukan lagi hitam tu nak saya tak cula apa. Jadi itu bukan masalah bagi saya lah. Maksud ni saya pakai kuning. Okey. Jadi saya ulang lagi sekali, peringkat tali pinggang di dalam silat bela tempuran bebas bermula dengan hitam. Hitam naik ke putih kosong, putih kosong naik ke putih cula, putih cula naik kepada hijau kosong, hijau kosong naik hijau cula, hijau cula menaiki kepada merah kosong, merah kosong menaiki merah cula, merah cula kuning. Okey, kuning tu kuning kosong, kuning cula oren, oren kosong dan oren cula warna hitam. Okey. Kalau kita tengok balik sistem ranking ni, dia berdasarkan kepada peringkat sekolah. Sebab saya memang fokus saya untuk mengajar pelajar sekolah sajalah. Okey, dimulai daripada darjah 1 hitam. Okey, hitam. Darjah 2 putih kosong. Darjah 3 putih cula hijau.
Darjah 4 itu tu dia hijau kosong. Darjah 5 hijau cula merah. Darjah 6 merah. Tingkatan 1 merah cula kuning. Tingkatan 2 kuning kosong. Tingkatan 3 kuning cula oren. Tingkatan 4 oren kosong. Dan tingkatan 5 oren cula hitam. Ha, jadi saya cipta ranking tu berdasarkan sistem darjah dalam kelas tu lah, dalam sekolah. Jadi dalam silat seri saya memang tak mengajar dewasa lah. Saya hanya fokus kepada pelajar-pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah. Okey. Jadi itu sekian saja saya punya penerangan mengenai sistem ranking di dalam sistem ranking tali pinggang dalam silat bela diri terkurang bebas. Okey, semoga anda boleh imagine apa yang saya cakap tadi. Dan next video seterusnya saya akan terangkan ujian yang akan dilalui untuk setiap pesilat untuk naik bengkong, naik tali pinggang. Ujian apa yang mereka akan tempuh. Okey, jadi teruskan menyokong saya dalam channel YouTube ini dan semoga dengan sokongan anda akan memberikan saya semangat untuk terus menghasilkan video-video latihan silat, tutorial silat dan apa saja yang saya minat kepada anda. Semoga kita berjumpa lagi di episod yang lain. Assalamualaikum. Bye. Oh, pegang kuat-kuat. 3. Good. For a vert. Adam selalu tak ada for a. Okey, lagi sekali 5. Kuan. 2. 3. 2. 3. Pegang kuat.